one! Hut! Good.
4! Incomplete. Set. 4. Red. 36. Red. Hut. Incomplete. Set. Green. 24. Four. Hut.
4, 4, 6.
25! Five, hut!
4, 34, 34, hut! It's good!
30. 6. 20. 5. It's good. No good. Set. 30. 5. 4. Incomplete. Set. 4. 6. 4. 5. Four. 30. 4. Blue. Put. Touchdown. Set. 4. Put. It's good. Incomplete.
4. Incomplete. Set. 35. 36. 34. Incomplete. Four.
four. Incomplete. Set. Blue. Hut. Four. Green. Incomplete. Set. Hut. Red. 24. Hut. Complete. Set. Four. Four. Hut. 30. Five. Red. 30. Four. 20. Four. 20. Four.
4, 6, 4, 4, green, hut. Set, 26, 5, red, 25, 26. Incomplete. Green, hut.
4, 30, hut! Incomplete. Set, 24, hut! Incomplete. Incomplete. Set. 24. 36. Hut. Hut. Incomplete. Set. 26. 26. Hut. Touchdown. No good. Four. Hut. Incomplete.
fumble. Incomplete. It's good.
Incomplete. Incomplete. Set. Hut. Hut. Set. Hut. 4, 4, 4, 36. Hut. Incomplete. Set. Red. 5. Hut. Incomplete. Incomplete. Set. Hut. Touchback. Six. Hut. 24. Hut. Incomplete. Set. 44. Blue. Hut. Incomplete. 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 Set. 44. Red. Green. Hut. Touchback. Four, five, 30, hut! Incomplete. Set, green, hut! Incomplete.
Four. Putt. Complete. Set.
Incomplete. Set. Blue. 24. Green. Complete. Set.
24! It's good. Incomplete.
Fumble. Touchback. Set. 26. 34. 25. Touchback.
Incomplete. Incomplete. Set. 30. 6. 40. 4. 46. Hut. It's good. Four, three, 24. Set. 30. 6. 35. Green. Hut. Interception. Incomplete. Set. 40. 4. Hut. Touchback. Four.
5. Red.
It's good. Incomplete. Set. Blue. 34. Hut. 44. Hut. Incomplete. Complete. Set. 44. Blue. 45. Incomplete. Set. Hut. Red. 20. Hut.
5. Blue. 30. 6. No good. Complete. Complete.
Johnny! Nick! Incomplete. Set. 34. Green. Complete. Set. Red. 26. 40. Incomplete. Set. Blue. 25. Hut. No good. Good.
36. Incomplete. Set. 30. Put. Incomplete. Thank you.
Incomplete. Incomplete.
25, 40. Set.
34. Blue. 34. Incomplete. Complete. Incomplete. Set. 26. Hut. Hut.
34. Set.
4, blue, green, hut! Set, 4, hut! Incomplete. Incomplete. Four, five, blue, hut! Set, red, 25, five, hut! Incomplete. Set. 4. Red. Blue. Hut. Incomplete. Thank you.
34 45 red. Put. Incomplete. Set. 24 red. Four. Thank you.
26. Offside. Set. 24. 34.
34 45 5. Incomplete. Complete. Set. Hut. 24. Complete. Set. 5. Hut.
4. Four.
36. 34. 25. Red. Putt.
4. Hut. Offside. Set. 30. Incomplete. Incomplete. Set. 26. Blue. 5. Hut. It's good. Thank you.
46! Incomplete. Set.
4. 34. Complete. It's good. Four, green.